Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okay, Untuk kelas hari ni, uh, awak hanya akan uh, dengar apa yang cikgu cakap melalui rakaman uh, video yang cikgu buat ni okay, uh, Sebelum cikgu mulakan uh, pengajaran, okay, kita mulakan dulu kelas kita dengan bacaan Al-Fatihah Okey, semoga apa yang cikgu nak sampaikan pada hari ini, awak akan dapatlah. Okey, uh, jadi untuk hari ini, cikgu akan sambung uh, untuk penerangan uh, format SPM yang bakal awak ambil 2 tahun lagi lah. Okey, jadi uh, cikgu akan share slide. Okey. Okay Okey. Okey, um. Ini yang cikgu dah terangkan pada kelas yang sebelum ni ketika cikgu buat Zoom. Okey untuk bahasa Melayu secara umumnya eh. Siapa yang belum tengok hari tu, okey untuk bahasa Melayu kita ada empat kertas, kertas 1, kertas 2, kertas 3, kertas 4. Okey keempat-empat soalan ni menguji empat uh, kemahiran yang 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 awak belajar dalam bahasa Melayu daripada kertas 1 sampai sampai kertas 4 dan kertas 5 nantilah. Okay, untuk kertas 1 dan kertas 2 Dia lebih kepada ujian bertulis ya. Eh. Macam cikgu ceritakan kertas satu ni untuk karangan. Okey, kertas dua ni uh, lebih kepada soalan uh, pemahaman tata bahasa dan rumusan. Kertas tiga menguji kemahiran uh, bertutur, okey, kemahiran uh, lisan dan bertutur. Okey, uh, seterusnya uh, kertas empat uh, untuk kemahiran mendengar. Okay, jadi untuk kertas dua ni lebih kepada ber, ber, tu, ber sorry, minta okay, uh, menulis dan membaca. Okay, jadi untuk kertas tiga dan kertas empat awak akan ambil uh, ketika SPM nanti tingkatan 5 lah baru awak akan ambil. Jadi untuk tingkatan 4 awak akan uh, menjawab kertas 1 dan kertas 2 lebih kepada kertas 1 dan kertas 2 sajalah. Jadi cikgu akan uh, terangkan dengan lebih detail lagi uh, untuk uh, uh, soalan kertas 1 dan kertas 2 bagaimanakah contoh uh, soalan Okey bentuk-bentuk soalan tu awak lebih nampak lah Kalau macam minggu lepas tu cikgu hanya Cerita secara umum sahaja Okey Jadi cikgu mulakan dengan kertas Kertas satu Okey kertas satu okay, Terdapat dua bahagian Bahagian A dan bahagian B Bahagian A hanya ada satu soalan saja. Bahagian B ada empat soalan Tapi awak kena jawab satu sahaja Okey kita tengok uh, contoh soalan bagi bahagian A Okey ini ialah arahan arahan soalan ya. Arahan soalan. Okey. Untuk bahagian A, karangan yang perlu awak hasilkan ialah uh, adalah antara 150 hingga 200 patah perkataan saja. Tak boleh lebih ya, tak boleh lebih daripada 200 patah perkataan. Okey, ini contoh soalan. Okey, dalam soalan yang awak dapat, mungkin okay, untuk SPM Awak tidak hanya diberi satu bahan grafik saja. Okey, awak mungkin akan diberi dua ataupun tiga Bahan grafik Okey, contoh, contoh dalam soalan ni Okey, awak ada tiga bahan yang diberi pada awak Untuk soalan A ni Okey, satu dia bagi dalam bentuk Pantun Satu daripada Artikel Dan satu ni daripada Mungkin banner cikgu rasa Ataupun kajian lah Okey Ha, so daripada tiga-tiga bahan ni awak kena gunakan dalam karangan yang awak hasilkan. Okay, di, dalam soalan ni dia tak nyatakan kata kunci secara spesifik. Okay, dia hanya berikan tema sahaja. Okay, ha, so dalam dalam soalan ni temanya ialah amalan membaca. Jadi karangan yang perlu awak hasilkan tentang amalan membaca. Okay, ha, jadi ha, awak kena baca bahan yang diberikan. Okay, baca bahan yang diberikan kemudian awak kena kenal pasti. Apakah uh, kata kunci yang boleh awak hasilkan untuk memudahkan awak me menulis karangan. Okey contohnya dalam pantun yang diberikan ni okey buku laksana lantaran ilmu dasarnya penuh mutiara berharga. Jadi a uh, a uh, uh, pantun ni macam menceritakan ke kebaikan ilmu, uh, kebaikan membaca. Maksudnya kita akan memperoleh ilmu. Ha. Okay. Membaca tak buang masa kutub khazanah teman sejati. Kebaikan membaca uh, kita tidak membazirkan masa. Jadi kita dah dapatlah dua isi kat sini. Ha. Maksudnya kata kunci yang kita bina ialah kebaikan membaca daripada tema amalan membaca. Okey, ini bahan yang pertama yang uh, yang boleh kita keluarkan lah. Okey, bahan yang kedua, okey, kalau kita baca ni semua pihak harus berganding bahu. Okey, ia ni mungkin kita boleh kata langkah-langkah untuk memupuk amalan membaca peranan siapa kan okey uh, yang seterusnya bahan yang ketiga ni dia dia menulis okey awak mungkin tak jelas ni majalah akhbar buku ilmiah uh, komik novel okey ini lebih kepada bahan, bahan bahan bacaan so ini mungkin contoh-contoh bahan bacaan awak wajib menggunakan ketiga-tiga Bahan yang diberikan Okey sama ada awak gunakan dalam uh, Pendahuluan Dalam perenggan isi Atau apa untuk perenggan penutup Tapi wajib guna Okey contoh dalam soalan ni Mungkin awak boleh gunakan Contoh-contoh uh, bahan bacaan ni Awak boleh masuk dalam pendahuluan Okey uh, Kebaikan membaca ni Awak boleh jadikan sebagai Isi Okey isi pertama uh, men, uh, Membaca Membaca Dapat memperoleh pelbagai ilmu okay, kebaikan membaca aa, Kita tidak mem, membazirkan masa Jadi, untuk bahagian kedua ni aa, Peranan pelbagai pihak ni Mungkin awak boleh letakkan dalam penutup Okey, jadi kena ingat Karangan mestilah tidak lebih 200 patah perkataan Isi yang awak buat mungkin 2 ataupun 3 isilah Okey, itu contoh aa, soalan bagi karangan bahagian A Okey, ini contoh lagi ya eh. Okay, kalau kat sini dia minta awak tulis sepucuk surat kepada pihak berkuasa tempatan untuk mengadukan masalah yang dihadapi oleh penduduk di kawasan tempat tinggal anda berkaitan dengan uh, masalah sampah lah. Jadi kalau kita tengok uh, tengok bahan ni, jadi kita tengoklah kalau gambar pertama ni banyak sampah. Okay, mungkin awak boleh ceritakan kesan, kesan sampah yang yang bertimbun, ha, mungkin tidak keselesaan bila kita lalu. Awak boleh ceritakan. Mungkin dah ada jadual kutipan. Tetapi jadual itu tidak dipatuhi. Mungkin awak boleh jadikan sebagai cadangan dalam surat awak tu. Okey. Mungkin awak boleh buat aduan kat situ. Ha, maksudnya pekerja-pekerja uh, yang mengutip sampah ni tidak mengutip sampah dengan, uh, dengan, dengan betul lah. Dengan sempurna. Ha, jadi apa bahan yang diberikan perlulah awak masukkan dalam dalam karangan awak. Dalam surat awak. Ha, macam tu je lah. Okey itu karangan bahagian bahagian A. Okey, kita tengok pula bahagian bahagian B. Karangan bahagian B ni dia lebih panjang daripada karangan bahagian bahagian A. Okey, karangan bahagian B panjangnya ialah 350 hingga 500 patah perkataan. Walaupun panjang tapi dia ada bahagian dia yang uh, membantu juga sebenarnya. Okey. Um Okey, ini contoh. Okey, daripada 4 Empat soalan karangan tu dipecahkan kepada beberapa uh, domain lah Domain ni macam uh, tema lah okay. uh, Contoh yang ni dikata domain awam Tema awam ni lebih kepada macam berkaitan dengan masyarakat lah Jadi sama dia, tak, um, dia akan bagi uh, satu bahan Bahan rangsangan kepada awak Mungkin petikan daripada mana-mana artikel lah ke okay. ha, artikel yang diberikan tu awak boleh masukkan dalam karangan awak. Cuma ha, dia karangan ni dia jadi lebih mudah sikit kerana dia ada dah kata kunci. Ha, dia dah sediakan kata kunci berbanding dengan uh, bahagian A tadi awak kena cari kata kunci sendiri, awak kena cipta kata kunci sendiri. Tapi bahagian B ni mudah dia kata kunci tu dia dah berikan dalam dalam soalan ni. So daripada bahan tadi, okay, sebenarnya apa yang soalan nak dia minta uh, okay, Sebagai respon terhadap kandungan ucapan di atas Individu perlu memainkan peranan untuk menyemai nilai murni dalam kalangan masyarakat Jadi soalan dia, kata kunci dah ada peranan Peranan individu dalam menyemai nilai-muni dalam kalangan masyarakat Yang ni lebih kepada uh, karangan berbentuk perbincangan biasa lah okay, uh, so, Jadi dia nampak lebih mudah lagi Okay, eh Maaf-maaf salah aku Okey maaf-maaf Okey Ini soalan ha, berkaitan awam Okey tengok soalan itu anda dikendaki Maafkan ya eh. Abang cikgu ya ni dia sekali ni Okey soalan itu anda dikendaki menulis sebuah rencana Bagi menggalakkan masyarakat Mengamalkan kita semula Okey jadi ha, ber Berdasarkan ha, Petikan utusan online ni Okey dia suruh awak buat satu rencana berkaitan dengan usaha-usaha menggalakkan amalan amalan kita semula. Jadi macam cikgu kata tadilah, um, dia, dah, dia dah diberikan kata kunci usaha-usaha. Jadi mudahlah untuk awak nak menulis karangan. Cuma dia berformat lah rencana. Format rencana mudah je. Nak ada tajuk dan oleh siapa. Nah, itu sahaja. Okay, ni tema uh, tema awam ni, domain awam. Okay, kalau yang ni domain peribadi tadi, okay. yang cikgu silap tadi eh. Okay, yang ni dia bagi ucapan, so daripada ucapan tu dia dia dah bagilah soalan ni jelas kata kuncinya peranan. So kita cari isi berkaitan dengan peranan saja. Okay, tadi awam ni peribadi, yang ketiga kita ada domain tentang pendidikan. Okay, domain pendidikan okey ha ada penyataan dekat sini so kita baca penyataan soalannya bincangkan kepentingan-kepentingan mem mempelajari mata pelajaran sejarah so jelas kata kuncinya arahan soalannya kita dikehendaki menyatakan apakah kepentingan mempelajari mata pelajaran sejarah okey itu untuk domain pendidikan okey yang yang keempat kita ada domain domain kerjaya Okey, domain kejaya, okay, kita baca pernyataan ni, tengok soalannya. Huraikan usaha-usaha yang seharusnya dilakukan untuk menarik minat generasi muda menceburkan diri dalam bidang pertanian. So jelas, kata kunci dia ialah usaha-usaha. Jadi kita isi kita hanya fokus kepada usaha lah, usaha yang boleh dilakukan. Uh, mungkin dari segi uh, pihak kerajaan, uh, pihak NGO, Nah, ibu bapa dan sebagainya lah bila melibatkan suhu ni mungkin beberapa beberapa pihak lah yang boleh kita kita kaitkan. Okey, ha, itu saja untuk um, kertas satu. Okey, karangan karangan A dan karangan, karangan bahagian B, karangan bahagian A satu karangan uh, karangan pendek saja. 150 hingga 200 patah perkataan akan diberi uh, lebih daripada dua bahan kita kena analisis bahan yang diberikan dan mencipta kata kunci sendirilah ataupun arahan uh, arahan soalan sendirilah tema diberikan okey untuk uh, karangan bahagian B akan ada empat pilihan kita uh, awak dikehendaki menjawab satu soalan sahaja daripada empat soalan ya okey terbahagi kepada empat uh, domain awam, peribadi Uh, pendidikan dan juga kerjaya. Okey, domain ni tak tetap dia akan mungkin okay, nombor satu kerjaya, dua pendidikan. Ha, so dia akan berubah-ubah lah tak semestinya sama macam yang cikgu tunjuk tadi ya. Eh. So cikgu harap awak jelas lah untuk uh, untuk uh, kertas satu eh. Kertas satu bahasa Melayu. Okey, seterusnya kita pergi kepada kertas dua. Okey, untuk uh, penerangan ni cikgu hanya fokus uh, untuk kertas satu dan kertas dua sahaja dulu sebab uh, mungkin untuk latihan modul PDPR nanti uh, cikgu akan bagi uh, soalan daripada kertas satu kertas dua lah kertas tiga kertas dan kertas empat tu awak akan membuat SPM nanti okey uh, untuk kertas dua ya okey kertas dua terbahagi kepada tiga tiga bahagian okey kertas dua terbahagi kepada tiga tiga bahagian Okey, apakah bahagian-bahagian itu? Okey, cikgu terangkan bahagian A ialah sistem dan aplikasi Bahasa ataupun kita kenali um, sebagai bahagian tata bahasa lah Okey, morfologi ni lebih pada perkataan sintaksis ayat Okey, penyuntingan ni kita kena pasti kesalahan yang terdapat pada ayat ke okay, uh, bahasa Melayu standard maksud kita menukarkan bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu May, bahasa Melayu standard dan soalan terakhir ialah soalan peribahasa. Okey, bahagian B pula ialah soalan pemahaman di mana dipecahkan pula kepada 3 soalan. Okey, soalan 6 berkaitan dengan petikan umum. Petikan umum ni boleh ambil daripada mana-mana majalah, surat khabar dan sebagainya. Okey, soalan tujuh berdasarkan petikan sastra. Petikan sastra ni boleh diambil pada mana-mana bahan sastra sama ada buku antologi awak. petikan kata satu, petikan kata dua, petikan kata tiga, petikan kata empat, petikan kata lima atau ataupun uh, buku kom sama-sama cikgu zaman-zaman zaman-zaman dulu boleh ambil. Jadi bahan untuk soalan uh, kom uh, ataupun soalan pemahaman ni umum. Okey, banyak. Banyaklah sumber yang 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 boleh masuk dalam soalan ni. Okey, dan yang terakhir ialah bahagian Novel. Okay, untuk novel tidak semestinya soalan ditanya ialah so soalan novel yang awak belajar di tingkatan semasa. Mungkin soalan akan tanya novel tentang satu, tentang dua, tentang tiga, tentang empat, tentang lima novel negeri negeri lain, negeri Selangor, negeri Johor, novel daripada Sabah, novel daripada Kedah. Ha, jadi merata-rata soalan tu. Okay, jadi tidak hanya berfokus kepada uh, novel untuk tempat yang awak je lah untuk faham je Kalau macam Uh, tingkatan 4 uh, awak, novel yang awak kaji ialah novel Pantai Kasih Nanti tingkatan 5 novel Bima Sakti Nari, itu untuk Zon Pahang lah Okay dan soalan bagian C ialah soalan uh, rumusan Okay untuk rumusan ni cikgu tak akan Cikgu tak terang secara detail lah uh, sebab kita akan uh, belajar nanti lah Okay so kita tengok uh, Tengok contoh soalan Okay soalan yang pertama Okey maafkan cikgu. Okey soalan satu morfologi. Morfologi ni lebih kepada uh, perkataan lah. Okey uh, dia akan bagi awak satu uh, petikan. Petikan yang pendek lah. Yang pendek. Jadi dalam petikan tu dia minta mungkin awak senaraikan dua kata kerja, kata adjektif, kata nama, kata sendi kata kata pemeri, kata kerja. Ha, macam tu lah ha, soalannya. Kemudian bila dah cari kata, kata-kata tu, kemudian awak dikehendaki membina ayat sendiri. Okey, daripada petikan cari uh, kata kerja, kata adjektif ataupun apa-apalah bergantung pada soalan, kemudian anda dikehendaki membina membina ayat sendiri. Okey. Alright, itu contoh soalan morfologi. Okey. Contohnya kalau kata kerja kat sini, ha, memudahkan. Ha, jadi kita pun ha, tulislah ha, kata kerja, memudahkan. Okey. Ha, kata adjektif. Ha, apa kata adjektif yang ada dalam ni? Okey. Ha, tepat contohnya. So kita buatlah ayat nanti. Menggunakan perkataan memudahkan dan juga Tepat, tapi sebenarnya ada lagi lah Kata kerja dan kata adjetif yang ada Dalam petikan ni, itu soalan Satu morfologi, okay, kita tengok soalan Soalan dua okay, Soalan dua sama, dia akan bagi Awak petikan, tapi dia akan beritahu Pada sumber mana-mana, awak kena Baca petikan okay, Baca petikan kemudian tukar ayat Susunan biasa yang bergaris kepada ayat Susunan sonsang, okay, dia dah Garis siap-siap, so ini ialah ayat susunan biasa. Jadi kita kena sonsangkan. Awak dah belajar kan ayat susunan biasa kepada ayat susunan sonsang. Okey bidang keusahawanan. Okey a uh, sonsang maksudnya predikat dekat depan subjek dekat belakang. Okey bidang keusahawanan subjek wajar diterokai oleh golongan remaja ialah predikat. So bila disonsangkan wajar diterokai oleh golongan remaja bidang keusahawanan. Macam itulah. jadi awak kena tulis baliklah jawapan tersebut. So ada tiga ayat. So tiga ayat awak boleh tukarkan daripada ayat susunan biasa kepada ayat susunan songsang. Okay, itu sahaja. Okay, soalan nombor tiga. Soalan nombor tiga ialah soalan penyuntingan. Okay, apa masa penyuntingan? Awak kena kena pasti kesalahan bahasa yang terdapat dalam dua petikan. Okey dia akan bagi awak dua petikan dalam petikan tu. Okey dia akan beritahu dalam petikan satu berapa kesalahan, dalam petikan dua ada berapa kesalahan. Okay. Uh, jadi cara nak tulisnya, tulis apa perkataan yang salah. Lepas tu apa perkataan yang, yang betul. Okay. Kesalahan bahasa ni merujuk kepada apa? Mungkin kesalahan dari segi hejaan. Mungkin kesalahan dari segi imbuhan. Mungkin kesalahan dari, dari segi istilah. Mungkin kesalahan dari segi tata, <coughs> tata bahasa. Okay, contohnya, uh, kapal terbang. Kapal terbang uh, satu kesalahan yang terdapat dalam petikan ni. So kapal terbang sepatutnya dia eja dia eja uh, jarak. Nah, tapi kalau petikan ni dia eja rapat. Okey, pada era kursus ini pelbagai jenis kenderaan yang boleh telah mencipta. So kita nampak perkata, perkata uh, perkataan mencipta ni salah dari segi imbuhan. Sepatutnya di dicipta. So macam itulah waktu tulis perkataan mencipta salah dari sepatutnya dicipta. So awak carilah lagi Empat lagi kesalahan selain daripada Mencipta dan kapal tebang Adalah dalam petikan ni Okey samalah Ini petikan yang kedua untuk awak cari kesalahan Kesalahan bahasa Okey Soalan yang keempat okay, Penukaran bahasa Melayu standard eh, maaf, Penukaran bahasa Melayu klasik kepada Bahasa Melayu standard Dia akan ambil Dia akan ambil Petikan haa, daripada Ha, buku antologi awak petikan prosa prosa traditional okey ha dia tak ambil banahlah sikitlah jadi awak kena tukar tukar ha, tukar yang bahasa klasik saja okey perkataan yang yang memang daripada dulu sampai sekarang kita guna awak tak perlu tukarlah maksud kita nak jadikan ayat klasik ni ayat traditional ni kepada ayat yang standard okey contohnya <tuh> maka tu dikira klasik eh Maka ni lalu. Okay. Uh, maka baginda pun hairan serta bertitah. Okay. Yang ni memang samalah lalu baginda pun hairan serta bertitah kepada temenggung. Ha, pada ni dia tak sendel lah. Dia sepatutnya kepada. Kepada temenggung. Hai temenggung, tiadakah menyuruhkan orangnya berkawal tadi? So kalau kita tengok ayat ni, memang ayat klasik yang memang kita tak buat jelas lah. Jadi kita kena tukarkan kepada Ayat yang standard lah. Wahai Temenggung, wahai Temenggung. Adakah Temenggung tidak menyuruh orang Temenggung untuk berkawal uh, tadi? Ha macam tu. Okey waktu tukar macam tu. Wahai Temenggung, tidakkah Temenggung menyuruh orang Temenggung berkawal tadi? Ha macam tu je lah. Ha jadi bukan uh, konteks ayat jangan tukar, hanya tukar ayat tu menjadi ayat yang yang standard sahaja. Okey. Okey, seterusnya soalan yang kelima bahagian A ialah soalan peribahasa. Okey, dia akan bagi awak pernyataan kemudian dia akan minta awak keluarkan peribahasa yang yang sama masuk dengan peribahasa yang diberikan. So kalau kita tengok sini ada peribahasa apa? Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Lepas tu ada bagai awal dengan tebing. Ha, sudah jatuh ditimpa tangga. Ada tiga tiga peribahasa tapi awak pilih dua peribahasa yang yang awak boleh jawab lah yang minta ditukar kepada ha, yang sama maksud ataupun yang hampir sama maksud lah. Okey. Nak contoh ke? Ha, contohnya kalau berat sama di pikul ringan sama di jinjin ni apa? Apa peribahasa yang sama maksud? Ha, mungkin ke bukit sama di daki, ke lurah sama di dituruni. Ha, so kita bagi macam tu je lah jawapan. Okay. Itu soalan bahagian bahagian A. So kita pergi ke soalan bahagian B. Bahagian B pemahaman. So bila kata pemahaman mesti akan ada petikan yang perlu awak baca. Sebab tu cikgu kata aa, kertas aa, dua ni selain awak kena menulis, dia uji kemahiran menulis, dia uji juga kemahiran membaca awak. Sama ada awak faham atau tidak uh, petikan yang diberikan. Okey 35 markah kat situ. Kita terbagi pada tiga, petika umum, sastra dan juga novel. Okey ini contoh contoh soalan untuk soalan uh, umumlah. umum lah. Petika umum ni dia boleh ambil mana-mana sumber sahaja. So kita kena baca kalau kalau tengok contoh ni dia ada bahan satu dan bahan dua. Okey soalan nombor 6. Ada dua bahan, bahan satu dan bahan dua Tapi biasanya tema dia tak larilah Dia akan tema yang samalah Kalau contohnya tengok Bahan satu ni uh, berkenaan dengan PDPC Okey Bahan dua pun berkenaan dengan uh, Pengajaran lah Sama, dia konsep dia tak sama Bahan yang diberikan dia memang takkan berbezalah Okey, selepas Diberikan uh, petikan Maka dia akan disusuli dengan soalan Soalan pemahaman Okay, soalan pemahaman. Okay, kita tengok soalan pemahaman. Okay, soalan pemahaman ni awak baca dan sebenarnya awak boleh jawab. Okay, awak tak belajar pun awak boleh jawab. Sebab jawapan ada dalam. Jawapan ni... Um... Uh, jawapannya awak boleh carilah. Uh, kalau cikgu tak ajar apa awak boleh carilah. Contohnya uh, contohnya soalan nombor satu ni maksud rangkaian kata. Okey cukup cukup penting. Apa maksud cukup penting? Cukup ni maksud dia amat. Penting ni mustahak. Okey Uh, cukup penting bermaksud amat mustahak. So terus awak dapat dua dua markah. Okey, soalan yang kedua merujuk bahan satu dan bahan dua. Nyatakan persamaan dan perbezaan. So bila dikatakan merujuk maksudnya jawapan ada dalam petikan. Awak cuma cari sahaja dalam petikan. Okey, soalan ketiga, aktiviti yang dilakukan melalui kaedah pengajaran kerup satu banyak memberi faedah. Pada pendapat anda apakah faedah? So soalan nombor tiga, bila pendapat ialah soalan kebat, okay, maksudnya awak hanya memberi jawapan Jawapan berdasarkan pendapat awak yang logik lah. Yang boleh kita terima lah. Okay. So tiga. Tiga markah. Tiga isi tiga markah lah. Bagi tiga isi lah untuk dapat tiga markah. Okay. Ha, soalan empat biasanya soalan penyelesaian masalah. Awak kena bila fikir sekalah dia akan bagi situasi. Kemudian awak fikir uh, macam mana nak selesaikan masalah tu. Dia akan bagi masalah. Contohnya, dia okay, kumpulan dia diminta untuk menjaga tugasan oleh guru anda dengan menggunakan teknik permainan bahasa pada masa itu. Kan? Namun tugas tersebut tidak berjaya diselesaikan. Sekiranya kumpulan anda diberi peluang kedua untuk menjaga tugas yang sama. Dalam masa itu kita akan carakan langkah-langkah. Okay, awak tak boleh diselesaikan ke jawab. Okay, cikgu bagi awak peluang kedua. Okay, apa langkah yang perlu awak buat? Ha, hmm, untuk pastikan kerja awak tu siap. Okay, mungkin langkah yang pertama awak perlu melantik seorang ketua Bagi memastikan pengurusan uh, kerja yang kami akan lakukan Dapat berjalan dengan lancar ha, Contohnya langkah yang kedua apa Kami akan membahagi-bahagikan tugasan-tugasan ha, Contoh macam itulah So bila empat langkah bagilah empat Empat langkah macam itu sahaja okay. ha, Pada cikgu tak tak susah ni Sebenarnya awak boleh memang boleh jawab Okey, soalan tujuh. Okey, petikan sastra. Okey, petikan sastra. Okey, dia bagi uh, dalam soalan ni dia bagi tiga bahan. Bahan pertama ni sajak. Bahan kedua dia bagi petikan cerpen. Bahan ketiga dia bagi pantun. So daripada ketiga-tiga bahan tu dia keluarkanlah dia keluarkanlah soalan. Okey, dia keluarkanlah soalan. Soalan pun macam tadilah. Okey. Ha, memang kata menjaga adab. Okey memelihara tingkah-tingkah laku. Okey kemudian nombor dua. Okey berdasarkan semua bahan. Maksudnya jawapan ada dalam petikan. Okey awak cari saja dalam petikan, dalam bahan, dalam sajak, dalam pantun, dalam cer, uh, petikan cerpen tadi. So yang ketiga sama juga dia tanya pendapat. So bila kata pendapat soalan oleh hebat bagi je lah pendapat awak. Kenapa penting kita menjaga ataupun memelihara hutan. Okey kerana, sebab, kerana hutan merupakan kawasan tak ada, air. tak ada air. Ha, bagilah bila tiga markah, bagilah tiga, tiga isi. Okey. Ha, soalan keempat ni soalan penyelesaian masalah. Okey. so dia bagi situasi kan. Masa juga kata dia bagi situasi kemudian Uh, cara cara nak selesaikan masalah tersebut. Okey, uh, pada suatu petang anda sedang mancing ikan sepanjang sungai yang jadi tiba-tiba anda nampak tiba tiga orang pemuda yang sedang mengangkut uh, tong yang menuju air. Okey, mereka mencuri air tersebut ke sungai. Setelah mereka berada anda mendapati warna air sungai semakin keruh dan kelihatan berapa ekor ikan, ikan mula terapung. Anda yakin okay, bahawa cerita tersebut ialah sisa toksik. Supaya rakyat perhatian mengenai anda dapat membantu untuk mengatasi masalah ini. Okay, awak kena uh, beritahu lah apa awak perlu buat untuk mengelakkan pencemaran sekitar yang dibuat oleh orang yang awak nampak ni lah. Dia awak kata melaporkan kepada pihak berkuasa ataupun uh, melaporkan kepada ketua kampung ke. Okay. Ha, macam tu lah. So apa yang perlu awak buat? Tu penyelesaian salah. Okay. Okay. Itu untuk soalan petikan sastra. Okay. Soalan ke-8 ialah soalan soalan novel. Okay. Dia, uh, soalan novel ada bagi dua. Okay. Ah uh, satu, okay, dia akan bagi petikan. Okay, soalannya, okay, awak tengok soalan ni dia bagi petikan untuk uh, novel Nobel Rima Menari untuk tingkatan lima. Nah, tapi tengok soalan dia. Nyatakan tengah faktor-faktor populasi kelik-kelik di Kuala Selangor semakin berkurang. Yang ni lebih kepada pengetahuan pengetahuan umum, pengetahuan umum awak ataupun pendapat awak lah. Okay. Jadi tak susah lah soalan novel. Ha, bila soalan dua ni barulah awak macam kena tahu se sedikit tentang aspek Komsas dan jalan cerita-cerita tu lah Okay, ni antara novel uh, Novel yang Adalah untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5 Dalam Malaysia ni lah, untuk satu Malaysia ni So ada 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 novel Okay, soalan Untuk novel yang kedua uh, no, Maaf, soalan kedua bagi novel Berdasarkan sebuah novel anda pelajari, jelaskan sebab permulaan cerita tersebut menarik perhatian anda Okay, yang ni mungkin awak Boleh jelaskan di segi ekspekt komsas lah Okay, tapi yang penting awak kena tahu jalan cerita lah. Untuk setiap novel awak kena tahu jalan jalan cerita. Okay, kenapa novel ni menarik? Mungkin awak boleh cerita dari segi perwatakan dia. Ataupun persoalan yang dipaparkan. Mungkin dah awak-awak dah ada pengajaran lah, macam tu. So maksudnya untuk soalan dua, awak mungkin kena tahu sebesedikit tentang aspek aspek komsas. Okay, itu saja soalan so, untuk soalan novel. Okay, soalan si rumusan. Okay, untuk soalan rumusan ni, 30 makan 45 minit. Okay, cikgu cerita secara umum saja ya. Okay. Uh, okay. Okay, apa yang penting awak kena ingat rumusan ni tak boleh lebih daripada 120 patah perkataan. Okay. Cikgu tunjuk soalan lah. Nanti penerangan cikgu akan cerita depan-depan dengan awak. Nak cerita uh, nak cerita dalam online ni macam payu sikit. Sebab agak sukar sebenarnya uh, nak tulis rumusan ni. Okay. Ini contoh soalan rumusan. Super juga. Uh, untuk buat rumusan ni dia takkan bagi awak satu petikan saja, Atau satu bahan saja. Dia mesti bagi sekurang-kurangnya dua dua bahan. Okay. Contohnya dalam soalan yang ni. Okay. Bahan satu dia bagi awak satu uh, artikel lah. So awak kena baca. Dan bahan kedua dia bagi awak bahan grafik. Uh, macam banner kat sini. Okay. Ha, uh, jadi dua bahan ni dia berkaitan. Okay. Dia berkaitan okay. so, Jadi awak kena buat rumusan uh, Tentang bahan Jadi tema awak kena cari Fokus ataupun kata kunci pun Awak kena hasilkan sendiri Bukan hasilkan sendiri, maksudnya awak kena baca Dan awak kena keluarkan sendiri okay. Apa kata kunci yang boleh awak Awak dapat daripada uh, Petikan dan juga maaf, Petikan dan juga bahan grafik ni Okey, jadi untuk rumusan ni nanti awak jangan risau. Ha, uh, cikgu akan ceritakan secara detail nantilah. Okey. Ha, uh, tapi cuma awak kena ingat rumusan ni um, berbeza dengan yang explain sekarang. Uh, dia agak sukar. Sukar sedikit lah. Okey. Ha, uh, jadi. Jadi cikgu rasa untuk penerangan. Yes sir. Ha, uh, itu sahaja. Uh, ya. Yeah. Okey, uh, jadi itu saja uh, penerangan cikgu. Taklimat cikgu tentang kertas soalan SPM, untuk kertas 1 dan kertas 2. Jadi untuk modul yang awak akan dapat nanti, yang akan awak ambil nanti, ha uh, soalan cikgu akan uh, uh, soalan yang cikgu bagi tu lebih kepada apa yang cikgu dah terangkanlah. Ha uh, contohnya karangan bahagian A ada, karangan bahagian B ada. Soalan sistem bahasa, soalan pemahaman Um, ha, itu je lah yang cikgu akan masukkan. Rumusan memang cikgu takkan masukkan dalam dalam modul uh, PDP Arawak tu. Okay. Uh, ha, jadi cikgu harap oh, boleh faham tak lima yang cikgu sampaikan. Kalau rasa tak faham boleh dengar lagi sekali. Kalau saya tak faham juga uh, boleh uh, PM cikgu lah tanya. Uh, supaya cikgu boleh jelaskan dengan detail. Okay, uh, itu sahaja untuk kelas kita pada hari ini. Jadi kita akhiri dengan surah Wal-As. Okay. Kita akan berjumpa pada kelas yang akan datang. Okay. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.